فأنا ناصح لإخواني بالصدع بالحق، تبيض وجوههم. السكوت في مسألة الحزبية يضرها، فاصدع بما تؤمر وأعرض عن المشركين. سلامي على دماج ورجالها والشيخ يحيى ودار العلم يا سعد بانيها. راوي الهدى تعديله لا يحمل التفرد، متروكه ما واحد به الفرد واجمع لضعفه فهو كرد، والكذب المختلق المصنوع على النبي فذلك الموضوع، وقد أتتك الجوهر المكنون سميتها منظومة البيكوني، فوق 30 ب40 أتت أبياتها تمت بخير ختمت. سمعوا جميعا. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال ناظم رحمه الله تعالى: وما أتى مدلسا نوعان، الأول الإسقاط للشيخ وأن ينقل عمن فوقه بعن وأن، والثاني لا يسكته لكن يصف أوصافه بما به لا ينعرف. بسم الله الرحمن الرحيم. ذكر الناظم في هذين البيتين المدلس، والمدلس في اللغة مشتق من الدلس. المدلس في اللغة مشتق من الدلس، وهو اختلاط الظلام. ولماذا سمي بذلك؟ لأنه أظلم أمره على الناظر لتغطية وجه الصواب فيه. أظلم أمره على الناظر لتغطية وجه الصواب فيه. هذا معنى كلمة المدلس مأخوذ من الدلس، والدلس اختلاط الظلام.
سمي بذلك، هذا اختلاط الظلام بالنور، سمي بذلك لأنه مشترك في الخفاء صار مدلسا. هذا معنى كلمة مدلس. Kalau wa atam mudallasan nu'ani, Al-Baikuni rahimahullah ingin menjelaskan tentang hadis mudallas. Kalau mudallas makhud min ad-dalas wa huwa ikhtilat adh-dhulam, yaitu bercampurnya kegelapan atau kegelapan. Yang mana mudallis ingin menyamarkan permasalahannya, ingin menyamarkan syekhnya dalam hadis tersebut, sehingga dia membawakan sighah dengan sighah tadris. وأشار الناظم في هذا المدلس إلى أن المدلس على قسمين. المدلس على قسمين. الأول تدليس الإسناد، يسمى تدليس الإسناد، وهو أن يروي الراوي عمن سمع منه ما لم يسمعه منه. أن يروي الراوي عمن سمع منه ما لم يسمعه منه. معنى هذا أن يكون مثلا الراوي سمع من هذا الشيخ، سمع منه أحاديث، ثم روى عنه أحاديث ما سمعها منه، ثم روى عنه أحاديث ما سمعها منه، فصار هذا مدلس، والحديث مدلس لأنه روى عنه أشياء ما سمعها منه. صحيح سمع منه، لكن الأحاديث التي دلس فيها ما سمعها منه. فلهذا قالوا المدلس أن يروي الراوي عمن سمع منه ما لم يسمعه منه. ولهذا يفرقون بين المدلس والمرسل الخفي. الآن الفرق بينهما، المدلس أن يروي الراوي عمن سمع منه ما لم يسمع منه. أما المرسل الخفي فهو أن يروي الراوي عمن لم يسمع منه، بمعنى ما سمع منه شيئا فيروي عنه. هذا يسمى مرسل خفي، فهذه الفائدة أعيد هذه الفائدة، أن أولا المدلس الذي أشار إليه الناظم ينقسم إلى قسمين: تدليس الإسناد في الإسناد، والثاني تدليس الشيوخ سيأتي ذكره. لكن تدليس الإسناد هذا أن يروي الراوي عمن سمع منه ما لم يسمعه منه. والفرق بين المدلس والمرسل الخفي أن المرسل الخفي أن يروي عمن لم يسمع منه. فعلى هذا الخلاصة الآن أن المدلس أن يكون الراوي سمع من شيخه أحاديث، لكن هنالك أحاديث ما سمعها منه أصلا، فروى فدل عنها عن شيخه، يقول عن. أما لو قال حدثني فيكون كذبا، لو قال حدثني وما حدث يكون كذبا ويكون هذا الراوي كذابا، لكن يدلسها فيقول عن. المرسل الخفي أن يكون عاصر هذا الراوي في عصر واحد وربما رآه لكن ما سمع منه شيئا فيدلس عنه. وهذه الفائدة التي كان شيخنا مقبل يذكرها لنا ويكررها، الفرق بين المدلس والمرسل الخفي. نعم. Kemudian Al-Baikuni rahimahullah menjelaskan bahwa hadis mudallas nau'an. Hadis mudallas ada dua. Yang pertama adalah tadris al-isnad. Yang pertama tadris al-isnad. Tadrisul isnad. Apa yang dimaksud tadrisul isnad? Tadrisul isnad an yarwi rawi amman sami'a minhu ma lam yasma' minhu. Itu seorang rawi dia telah mendengar dari syekhnya, kemudian dia meriwayatkan hadis tertentu yang dia tidak mendengar darinya. Seorang rawi dia sudah punya sama. Seorang rawi
yang dia mendengar dari syekhnya, tapi ketika meriwayatkan hadis tertentu, hadis ini tidak mendengar darinya. Ini namanya apa? Tadlis isnad. Tadlisul isnad. Ini perlu diperhatikan betul supaya paham. Tadlis isnad. Rawi mendengar dari gurunya. Baik. Kemudian dia meriwayatkan dari gurunya sesuatu yang dia tidak dengar. Nah, namanya apa? Tadlis al-isnad, dengan sighah, dengan membawakan bentuk yang apa namanya, seperti an. Bentuk membawakan dengan bentuk seperti an atau ana dan sebagainya. Bentuk-bentuk yang dia ihtimal mendengar, ihtimal tidak. Kaimna. Kemudian yang kedua disebutkan faedah, yaitu al-mursal al-khafi. Mursal khafi. Di sini ada perbedaan antara tadlisul isnad dengan mursal al-khafi. Adapun mursal al-khafi adalah seseorang yang dia meriwayatkan dari gurunya, hidup satu zaman, tapi sama sekali dia tidak pernah mendengar dari guru tersebut. Itu seorang rawi yang hidup sezaman dengan syekhnya, cuman dia sama sekali belum pernah mendengar darinya. Kemudian dengan bentuk itu an dan sebagainya, kata-kata yang ihtimal memberikan makna dia mendengar atau tidak mendengar. Adapun kalau seorang rawi dia tidak mendengar dari gurunya, mengatakan hadatsani, ini kadzdzab. Namanya apa? Kadzdzab, jelas tidak mendengar kok bilang hadatsani. Sehingga ini perbedaan antara yaitu tadlis al-isnad dengan mursal al-khafi. Sehingga diulangi faedah ini, ya. Sebagaimana kata beliau Syekh Muqbil rahimahullah senantiasa mengulangi tentang faedah antara tadlisul isnad dengan mursal al-khafi. Sehingga kalau mursal al-khafi, karena rawi itu mendengar dari gurunya, cuma meriwayatkan hadis tertentu yang dia tidak dengar, yaitu tadlisul isnad. Kalau mursal al-khafi, orang ini sezaman dengan gurunya, cuma sama sekali tidak pernah mendengar. Taibna, sama-sama dengan lafaz yang ihtimal ada yang sama, itu an dan yang semisalnya. ثم هنالك أنواع تدخل تحت تدليس الإسناد، مثل تدليس التسوية. تدليس التسوية كيف؟ ما هو تدليس التسوية؟ تدليس التسوية أن يكون الراوي له شيخ ضعيف، الراوي له شيخ ضعيف، وشيخ هذا الشيخ ثقة، فيقوم هذا المدلس بإسقاط شيخه ويروي عن شيخه، فبدل ما أن يقول حدثني فلان يسقطه لأنه ضعيف ويقول عن فلان، أي عن شيخه عن، فمعناه يسقط ضعيف بين ثقتين. تدليس التسوية إسقاط ضعيف بين ثقتين، إسقاط ضعيف بين ثقتين، هذا يسمى تدليس التسوية. تدليس التسوية لأنه سوى السند، جعلهم كلهم ثقات وأسقط الضعيف. Kemudian termasuk bagian dari tadlisul isnad, tadlis taswiyah. Apa sih taswiyah? Taswiyah membuat sama, membuat jadi rata sama. Itu cara bahasanya, ya. Tadlis taswiyah yaitu isqat dhaif baina thiqatain. Contoh, perhatikan nih. Ada seorang guru, ada syekh punya guru. Gurunya ini dhaif. Dhaif ini punya guru lagi, tapi thiqah, ya. Ini dhaif, orang ini ingin menjadikan sanadnya itu kelihatan sahih semua, digugurkan dengan lafaz an, fulan thiqah, sehingga menggugurkan satu orang rawi yang dhaif di antara dua rawi yang thiqah, namanya taswiyah. Jadi kelihatannya semuanya thiqah. Dengan lafaz apa? An. Dengan lafaz an atau yang semisalnya yang ihtimal sama. Dan ini tadlis yang jelek, tadlis taswiyah. لازلنا في تدليس الإسناد. الآن ذكرنا تدليس التسوية، وتدليس آخر يسمونه تدليس العطف. مثلا الراوي يقول حدثني فلان وفلان، طيب، فيكون سمع من الأول ولم يسمع من الثاني، يسمى تدليس العطف. هذا تدليس العطف.
يقول حدثني فلان وفلان، ويكون في الحقيقة سمع من الأول ولم يسمع من الثاني، هذا يسمى تدليس العطف. هذا كله لا يزال يندرج تحت تدليس الإسناد. Kemudian yang berikutnya adalah tadlisul ataf, diatafkan, ya, pakai huruf ataf. Hadatsani fulan wa fulan, ya, hadatsani fulan wa fulan. Syekh ini adalah mendengar dari si fulan awal, tapi tidak mendengar dari si fulan tsani. Namanya tadlisul ataf karena ma'tuf. Seolah-olah dia mendengar karena hadatsani fulan wa fulan. Ini seolah-olah dia mendengar padahal dia tidak mendengar. Tadlis ataf. هناك أيضا تدليس يسمى تدليس السكوت، وهو أن يقول الشيخ حدثني ويسكت، يسكت وقتا ثم يقول فلان، يسمى تدليس السكوت. يقول حدثني ثم يضمر في نفسه شخصا ويضمر بنفسه، فيقول حدثني ويسكت ويضمر في نفسه شخصا ثم يقول فلان، يضمر نفسه حدثني فلان ويقول في نفسه عن فلان ويرفع صوته. هذا يسمى تدليس السكوت. تدليس السكوت معلوم هذا؟ فهم هذا؟ تدليس. نعم. Kemudian yang kedua, yang berikutnya yang ketiga ini tadlis sukut. Itu seorang syekh misalkan hadatsani kemudian diam an fulan. Dia berniat sendiri pada dirinya kemudian menyebutkan an fulan. Hadatsani diam an fulan. Tadlis sukut namanya. هذا الآن قرأنا القسم الأول تدليس الإسناد، تدليس الإسناد. الثاني تدليس الشيوخ، تدليس الشيوخ الذي قال الناظم فيه: الأول الإسقاط للشيخ وأن يروي عن من فوق، أن ينقل عن من فوقه بعنوان. والثاني لا يسقطه لكن يصف أوصافه به بما لا ينعرف. والثاني لا يسقطه لكن يصف أوصافه أوصافه بما به لا ينعرف. معنى هذا أن يكون الشيخ ضعيف فيأتي باسم غريب حتى لا يعرف أنه ضعيف، يأتي باسم غريب حتى لا يعرف أنه ضعيف. مثلا ذكروا عن عطية العوفي، عطية بن سعد العوفي هو ضعيف ومدلس وشيعي، ضعيف ومدلس وشيعي. ذكروا أنه جالس أبا سعيد الخدري أياما ثم كان يروي عن محمد بن السائب الكلبي وهو كذاب. محمد بن السائب الكلبي وهو كذاب، فكناه أبا سعيد. العطية كناه أبا سعيد، كناه محمد بن السائب الكلبي أبا سعيد، كناه يعني من الكنية. فكان يقول عن أبي سعيد، فالناس يظنون أنه أبو سعيد الخدري وهو في الحقيقة محمد بن السائب الكلبي. هذا يسمى تدليس الشيوخ، بمعنى يأتي بالشيخ باسم لا يعرف، شيخ يكون مشهور باسم معين فيأتي باسم لا يعرف. لو عرف الناس أنه هذا ضعيف ما أخذوه، لكن يأتي باسم آخر غريب. نعم، هذا يسمى تدليس الشيوخ. Kemudian yang berikutnya adalah tadlis asyuyukh, yang dikatakan wathani la yuskitu lakin yasif asafahu bima bihi la yan'arif. Tadlis syuyukh yaitu seorang rawi meriwayatkan dari syekhnya dengan menjadikan nama atau kunyah, ya, atau mensifati dengan sesuatu yang tidak dikenal. Gurunya, ya. Seorang rawi meriwayatkan dari seorang guru, dari syekh, kemudian dia memberikan kunyah atau nama atau laqab atau sifat yang tidak dikenal oleh orang. Contohnya adalah Atiyah al-Aufi. Dia mudallis, dhaif, syi'i. Udah mudallis tambah syi'i, dhaif juga.
Dia pernah mujalasah duduk dengan Abu Sa'id Al-Khudri radhiyallahu anhu. Baik, pernah duduk dengan Abu Sa'id Al-Khudri, sahabi. Kemudian dia juga punya riwayat dari Muhammad ibn Sa'ib Al-Kalbi. Muhammad bin Sa'ib Al-Kalbi kadzab. Kemudian dia memberikan kunyah, yaitu Abu Sa'id. Muhammad bin Sa'ib Al-Kalbi diberi kunyah oleh Ati Al-Aufi, yaitu Abu Sa'id. Orang menyangka ini Abu Sa'id Al-Khudri sahabi, padahal dia Muhammad bin Sa'ib Al-Kalbi. Baik, sehingga banyak orang tertipu. Ya. Dikiranya Abu Sa'id, ternyata yang dimaksud itu Muhammad bin Sa'ib Al-Kalbi karena kunyahnya sama, padahal dia kadzab. Ini perlakuan dalam tadris asyuyukh. Baik, بقي هنالك قسم ثالث لم يذكره صاحب البيقونية يسمى تدليس البلدان. تدليس البلدان. فمثلا هو مثلا يسكن في بلد وبجانبه نهر، بجانب بيته بجانب بلده نهر فيحدثه شخص بجانبه في جانب بيته بينهما نهر فيقول حدثني من وراء النهر، فيظن الظان أن هذا الرجل سافر إلى خراسان وسافر إلى قزوين وهو يحدث في بلده، إنما شخص بينه وبين بيته نهر أو شيء قريب، فيدلس يوهم الناس أنه رحل، يسمى تدليس البلدان. يقول حدثني ما وراء النهر، يكون مثلا من مصر وبجانب في مصر نهر النيل، يقول حدثني ما وراء النهر، وهو يقصد بجانبه في النهر النيل، أو في العراق مثلا ذلك النهر الذي هناك، وهكذا. فيسمى تدليس البلدان، يوهم أنه رحل وأنه سافر وهو ما رحل، هذا يسمى تدليس البلدان. نعم. Kemudian di antara bentuk tadlis yang belum disebutkan yaitu tadlis buldan. Tadlis al-buldan itu memberikan tadlis seolah-olah ya, rawi ini di dalam perbuatan tadlis buldan seolah-olah memberikan pemahaman pada orang kalau dia orang yang suka rihlah, senang safar mencari ilmu. Misalnya bentuk tadlis al-buldan itu seseorang baik di Mesir atau di Irak dan sebagainya, baik dia punya rumah yang mana rumahnya dekat dengan sungai. Ada orang membedakan hadis padanya, kemudian dimatakan hadatsani fulan wara'an nahar. Baik di belakang sungai. Maksudnya wara'an nahar itu memberikan pemahaman kepada orang kalau ini adalah orang yang senang melakukan rihlah, yaitu mencari al-ilmu. Padahal tidak. Ini tadris buldan. طيب، في آخر الدرس هذا أذكر لكم الفائدة التي هي ما هي الأسباب التي حملت المدلسين على التدريس. ما هي الأسباب التي حملت المدلسين على التدريس؟ نمر بأن حديث المدلس ضعيف لا يقبل. طيب، من الأسباب هذه أن يكون هذا الراوي شيخه ضعيف عند غيره وهو عنده ثقة. الراوي هذا يكون الشيخ الذي معه شيخه هو ثقة عنده لكنه ضعيف عند غيره، فيخشى إذا صرح بشيخه أن يرد حديثه. هذه واحدة. الثاني أن يكون شيخه ضعيف معروف عند الناس كلهم أنه ضعيف فلا يصرح به، كما كقضية أبي سعيد الخدري عندما قضية عطية العوفي. الثالث أن يكون الراوي روى عن شيخ صغير في السن أصغر منه فيستحي أن يذكر أصغر منه، وهذا في الحقيقة ليس بعيب كونه يروي عن شخص أصغر منه سنا، فقد قال وكيع الجراح لا ينبل الرجل حتى يروي عن من فوقه عنه مثل عنه دونه. هذه 3 فوائد وسأذكر البقية. Kemudian faedah yang berikutnya adalah sebab-sebab orang berbuat tadlis. Sebab apa yang mendorong
seorang rawi berbuat tadlis. Di antara sebabnya adalah karena dia punya guru yang dhaif, punya guru yang thiqah, tapi menurut orang lain dia adalah dhaif. Ya. Dia seseorang rawi punya guru thiqah menurut dia, tapi di sisi orang lain adalah dia dhaif, maka kemudian digugurkan. Baik. Kemudian yang kedua adalah seseorang punya guru yang dhaif indal jami'. Yang kedua adalah orang ini memang dhaif menurut semua ulama. Seperti Muhammad bin Sa'id Al-Kalbi tadi, semuanya adalah dia di kalangan semuanya adalah dhaif. Yang ketiga adalah seorang rawi meriwayatkan dari gurunya ini lebih muda atau umurnya lebih muda, malu dia. Maka dia kemudian berbuat tadlis karena gurunya di sini, karena gurunya lebih sangat muda. Padahal tidak mengapa, sesungguhnya bukan suatu aib seseorang belajar mengambil ilmu dari yang lebih muda. Makanya Waqi' bin Jarrah mengatakan la yanbula rajul hatta ya'khudha aman fawqahu wa aman duna. Seseorang tidak akan menjadi berilmu kuat, baik, hingga dia mengambil dari ilmu dari orang yang di atasnya dan ilmu yang dari orang yang di bawahnya. Artinya bukan aib sebenarnya, tidak perlu dibuat tadlis. طيب أيضا من تلك الدوافع أن بعضهم يريد أن يكثر شيوخه، أن يكثر مشايخه، يكثر، فربما ذكر الشيخ بأكثر من صفة لا تعرف، فيظن الظان أنهم كثير وهو واحد. مثلا يقول يكون هذا الشيخ اسمه عبد الله، طيب، ابن محمد، وكنيته مثلا أبو عبد الرحمن، وله ولد مثلا اسمه مثلا زيد، فيقول ثلاثا حدثني عبد الله، وثلاثا يقول حدثني أبو عبد الرحمن، وثلاثا يقول حدثني محمد، وثلاثا يقول حدثني أبو فلان، يذكر 5 6، فيظن الظن أنهم شيوخ عدة وهو شخص واحد. هذا يريد أن يكثر مشايخه، يظن الظن أنهم شيوخ عدة وهو واحد فقط. هذه من الدوافع. نعم. Kemudian juga diantaranya adalah seorang rawi tersebut ingin memperlihatkan kepada manusia kalau gurunya banyak. Seorang rawi ingin memperlihatkan kepada manusia kalau dia punya guru banyak. Padahal satu orang aja, namanya Abdullah Muhammad, kunyahnya Abu Abdurrahman, punya anak Muhammad. Terkadang dia mengatakan hadatsani Abdullah, kadang Abdullah bin Muhammad, terkadang Abu Abdurrahman, kadang fulan. Padahal satu orang. Jadi tujuannya adalah untuk memperbanyak masyayikh, artinya memperlihatkan kepada orang kalau syekhnya adalah banyak. الأخيرة أن بعضهم يريد أن يختبر طلبته كما فعله الشيخ، يريد أن يختبر طلبته، يقول حدثني فلان وفلان، فقال هل سمعت لما اختبرهم؟ قالوا نعم. قال هل دلست عليكم؟ قالوا لا. قال بلى. هذه من الدوافع أن يختبر طلبته وينظر كيف مستواهم أو معلومات الطالب. هذا النوع الأخير. وهذه فوائد مختصرة حول المدلس ونكتفي بها إن شاء الله تعالى. Kemudian yang berikutnya adalah ikhtibar talabatah, yaitu seorang rawi berbuat tadlis ingin menguji para muridnya. Paham enggak muridnya kalau dia berbuat tadlis? Ya. Seperti Hushaim berbuat demikian, yaitu untuk menguji murid-muridnya dia berbuat tadlis. Tapi ada ikhtibar. بعد الاختبار أنه يبين أنه يدلس فيه. لكن أهل يدور في هذه يضر قد يكون ضعيف. نعم. ذكروا أن سفيان الثوري أراد أن يدلس على يحيى بن سعيد القطان، قال حدثني أبو سهل، فقال يحيى هو محمد بن سالم بن حفصة وهو ضعيف، فقال ضحك سفيان الثوري وقال لا يفوتك شيء يا يحيى، لأنهم يعني
طبعا ذكروا أن أقسام المدلسين 5 طبقات. الطبقة الأولى الثانية لا يضر عن عنتهم، لأنهم ما درسوا إلا قليلا، وإن درسوا يدرس عن ثقة. الأولى والثانية مقبولة، كسفيان الثوري مثلا. والطبقة الثالثة لا بد أن يصرحوا بالتحديث ولا ما تقبل يعني منهم. وهناك طبقة التي هم جمع بين الضعف والتدريس كعطية العوفي، لا يقبل روايتهم حتى لو صرح. نعم في نفس ذلك هو في نفس ضعيف. نعم. الذي يدرس في الاختبار هل دائما مثلا أنه يأتي بهذا أو مجرد الاختبار فقط؟ لا، بالاختبار يريد أن يدرس عليهم أصلا، بس يبدأ يختبرهم. Baik, nah. Kemudian itu tentang tadlis, orang yang tadlis untuk ikhtibar, untuk menguji murid-muridnya. Pada akhirnya dia ingin tadlis, cuman muridnya cerdas atau tidak. Ketika muridnya cerdas ketahuan. Pernah ada suatu kisah Sufyan Ats-Tsauri, orang hadatsani Abu Sa'd. Mengatakan pada Sa'id Yahya bin Sa'id Al-Qattan, ternyata dia jawab Abu Sa'd fulan bin fulan. Muhammad bin man? Abu Sa'd Muhammad bin Salim Muhammad bin Salim bin Hafsah, dia dhaif, kelas ketahuan. Baik, nah. Tapi pada kesimpulannya bahwa al-mudallis tabaqat. Mudallis itu punya tabaqat, punya tingkatan. Tingkatan yang pertama dan kedua, thayyib, ini makbul. Tingkatan pertama dan kedua makbul, diterima riwayatnya. Tingkatan yang ketiga itu mudallis, hadisnya yutawaqqaf fihi. Hatta sarah, hadisnya diberhentikan sampai dia mengatakan itu hadatsana atau sami'tu atau lafaz yang menunjukkan tasrih. Sedangkan yang tabaqat yang keempat dan kelima, dia sudah mudallis tapi pada dirinya dhaif. Sudah dhaif dan tambah lagi mudallis. Maka yang demikian adalah dia tidak bisa diterima. Tidak bisa diterima karena juga dia dhaif dan juga karena tadlis. Lebih-lebih yang kelima, lebih parah.